Seperti yang saya katakan tadi, bersama saya kini di studio iaitu Dr. Muhammad Zaki Abdul Hamid Selaku, pakar perubatan kesihatan awam yang juga ketua penolong pengarah kanan, bahagian kawalan penyakit kementerian kesihatan. Selamat datang Dr. Zaki. Saya boleh panggil Dr. Zaki. Jadi tidak terlalu untuk saya katakan dalam tempoh uh, 2 3 bulan belakang ini topik denggi orang kata sudah uh, banyak diperkatakan sama ada di media sosial ataupun di kalangan uh, orang ramai itu sendiri jadi um, yang sudah dihadapi selama 112 tahun ya sejak uh, kes pertama demam tinggi dikesan di Malaysia iaitu pada tahun 1902 dan apa yang belum disentuh iaitu uh, kesedaran pencegahan hotspot namun ironinya kes denggi ini masih lagi uh, meningkat dan membimbangkan dan kes juga uh, makin meningkat iaitu kes kematian juga meningkat dari hari ke hari atau bulan ke bulan. Jadi a menuding jari menyalahkan pihak bertanggungjawab itu sudah menjadi rasmi manusia tapi kita juga perlu memberi fokus mengenai isu denggi ini kerana ia telah mengorbankan hampir 100 orang dan berganda-ganda angkanya berbanding tahun lalu dan kes ini juga meningkat lebih 200% peratus. tidak pernah terjadi di negara ini. Jadi, Doktor, pendahuluannya sebelum kita membincangkan secara lebih lanjut, kita sudah membincangkan mengenai fact and figures, kesan, punca dan sebagainya. Jadi, apa yang boleh Doktor katakan mengenai situasi penyakit denggi sekarang ini? Sebab kita lihat, seperti yang saya katakan tadi, ianya makin meningkat dari hari-hari ataupun minggu ke minggu. Ya, terima kasih. Uh, seperti yang mana yang telah dinyatakan tadi lah ya uh, pada tahun ini kita telah mengalami suatu situasi uh, wabak denggi yang agak mm -hmm. membimbangkan uh, malah uh, kalau dikatakan uh, mengikut statistik yang dinyatakan tadi uh, yang terkini yang kita ada sekarang ini kita telah pun melaporkan 49,948 kes. itu mm -hmm. sehingga semalam ya. kita telah melaporkan 49,948 kes berbanding 14406 kes pada tahun pada tempoh yang sama pada tahun lepas, lepas iaitu peningkatan dalam uh, a seperti ada 200, 200%. Uh, lebih 200% dan juga pada tahun ini kita telah pun melakukan 94 kematian. Nah mm -hmm. uh, berbanding pada tahun pada tempoh yang sama pada tahun lepas uh, hanya 28 kematian. Mm -hmm. Maksudnya kita telah pun meningkat juga dalam uh, melebihi 200% dari kes uh, kematian denggi. Okay. kematian denggi itu melibatkan uh, umur dalam berapa tahun? Adakah dewasa ataupun kanak-kanak yang meningkat? A uh, dia melibatkan semua peringkat umur, tapi mm. uh, yang paling banyak adalah peringkat yang uh, yang aktif ya antara umur 15 hingga mm. 40 tahun. A lah, uh, mm. di mana pada peringkat ini uh, apa individu ini dia lebih banyak pergerakan Uh, sebab itulah uh, jangkitan itu lebih tinggi pada peringkat umur ini lah. Mm -hmm. Jadi dalam mesyuarat pertama Jatuan Kuasa Peringkat Kebangsaan ya, mengenai uh, denggi Isnin lalu kerajaan sasar dua bulan lagi uh, untuk kurangkan uh, kes denggi dan saya juga difahamkan uh, pihak kementerian uh, Datuk Seri Dr. S. Subramaniam akan mengadakan sidang uh, media petang ini untuk mewar-warkan strategi uh, kementerian dan uh, terlebih dahulu uh, kita ceritakan di rancangan platform ada, apakah antaranya uh, langkah drastik yang akan dilakukan oleh pihak kementerian dalam tempoh tersebut? ya okay. uh, ya seperti mana yang kita telah maklum bahawa kita telah pun mengadakan satu mesyuarat uh, jawatankuasa peringkat kebangsaan mengenai hmm. denggi pada 14 uh, Julai yang lalu iaitu pada hari Senin lepas hmm. uh, dan uh, mesyuarat itu telah dipengerusi oleh timbalan perdana menteri uh, untuk menangani masalah denggi ya. dan pada hasil daripada mesyuarat tersebut hasil daripada jawatankuasa tersebutlah uh, kita telah pun uh, mengambil beberapa keputusan dan yang paling penting sekali adalah kita akan merangka satu pelan tindakan yang bersepadu, yang lebih komprehensif mm -hmm. dan melibatkan pelbagai kementerian dan juga agensi. Sama-sama kita uh, membentuk jawatan kuasa ataupun pelan tindakan yang uh, lebih lebih agresif melibatkan semua pihak dalam mm -hmm. mempertahankan mem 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 ringgi. Okay. Mm -hmm. Dan pada masa Ustaz. yang sama mm -hmm. juga, uh, Kementerian Kesihatan uh, daripada uh, mesyuarat tersebut juga lah diputuskan bahawa Uh, satu, uh, kita akan mengadakan, melaksanakan mobilisasi anggota uh -huh. uh, daripada daerah-daerah lain untuk membantu di, di Lembah Kelang dan juga di Negeri Sembilan, itu Seremban. Lah. Uh -huh. Sebab yang kita dapati bahawa kes-kes yang dilaporkan uh, dalam 66% adalah di, dilaporkan di Lembah Kelang dan juga di eh negeri Sembilan di Seremban ya. Uh -huh. Jadi kita akan tumpukan uh, untuk mobilisasi semua anggota dari semua negeri uh, membantu untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti pencegahan dan juga kawalan denggi di lembah Klang ini. Uh -huh. Jadi antara langkah uh, kawalan yang sering diadakan oleh pihak, kesi pihak uh, kesihatan adalah uh, semburan kabus ya. ya Jadi uh, saya lihat sekarang ada juga am um, di luasan yang bercerita uh, di kawasan perumahan Okay, ada sesetengah pihak yang mengambil kesempatan pergi rumah ke rumah katanya jika anda mahu semburan kabus ini dilakukan di kawasan rumah anda bayaran dikenakan jadi adakah memang di di dikenakan bayaran tersebut ataupun ada sesetengah pihak yang mengambil kesempatan di atas masalah denggi yang kita hadapi ya yeah, uh, mengenai tentang semburan kabus ya yeah. mm -hmm. Uh, memang kita pun di Kementerian Kesihatan ada menerima aduan-aduan seperti mana yang dinyatakan ya uh, untuk tujuan ini saya nak, uh, nak jelaskan bahawa sebenarnya untuk kawalan Dengi uh, kita melaksanakan semburan kabus untuk mematikan nyamuk-nyamuk uh, dewasa yang ada virus pada masa itu supaya uh, jangkitan tidak berlaku untuk uh, menjangkiti orang lainnya uh, perkara yang paling utama yang perlu semua orang ramai tahu. Uh, aktiviti semburan kabus dilakukan oleh dia ada dua pihak. Pertama adalah dari pihak Kementerian Kesihatan sendiri. Okey, Kementerian Kesihatan tidak akan mengenakan bayaran apa-apa. Uh -huh. Dan juga ada di setengah-setengah kawasan yang dilaksanakan oleh pihak berkuasa tempatan. Uh, pihak berkuasa tempatan kemungkinan dia ada juga a uh, dia outsourcekan uh, perkhidmatan itu kepada syarikat-syarikat tertentulah uh -huh. Walau bagaimanapun ianya tidak dikenakan bayaran tidak dikenakan okay. bayaran mana-mana syarikat yang mengenakan bayaran itu adalah uh, hak persendirian dia uh -huh. uh, itu maksudnya orang ramai berhak untuk tidak mempunyai um, memberi bayaran kepada perkhidmatan tersebut. Hmm. Dan perkhidmatan yang disediakan oleh Kementerian Kesihatan dan juga pihak berkuasa tempatan adalah percuma. percuma ya? Hmm. Kita hmm. tidak kenakan bayaran apa-apa. Hmm. Selain daripada serbuan, uh, semburan kabus tadi, mungkin ada kata apa ubat tradisional yang boleh uh, diguna oleh apa masyarakat di luar sana untuk menghidari uh, penyakit uh, denggi ini ataupun jangkitan nyamuk Aedes ini. Uh, <coughs> Ya, uh, perkara ini memang sering ditanyalah lah oleh orang hmm. ramai. Ya. Uh, tapi kalau uh, mengikut Kementerian Kesihatan, uh, kita tidak ada uh, saranan kepada ramuan tertentu lah. Hmm. Uh, tapi yang paling penting adalah untuk menjaga uh, jika seseorang itu menghidapi deng, uh, demam denggi, uh, yang paling penting adalah untuk menjaga bahawa badan dia mencukupi air. Hmm. Uh, air dalam badan dia itu adalah mencukupi. Jadi seseorang itu perlu mendapatkan uh, air yang banyaklah tak kira lah dia sebab tu kalau rawatan di hospital dia akan masukkan mm -hmm. uh, air melalui saluran darah eh bagaimanapun mm -hmm. uh, kalau peringkat yang uh, awal eh uh, ataupun tidak serius dia boleh uh, minum air apa-apa jenis air supaya badan dia sentiasa cukup air mm -hmm. uh, walaupun kerana bagaimanapun terdapat amalan-amalan beberapa mm -hmm. lah seperti meminum uh, sup ketam meminum mm -hmm. Macam-macamlah ya. yang terdapat uh, asalkan ianya tidak memudarkan ia tidak memberi uh, masalahlah. Mm. Uh, tapi kalau ikut uh, kajian saintifik sehingga kini hanya satu uh, perubatan tradisi, ramuan tradisional yang kita uh, yang telah dibuat kajian yang secara secara saintifiklah eh, mm. itu uh, air uh, daun daun betik. Aida aidometik telah dibuat kajian oleh pihak uh, IMR ataupun Institut Penyelidikan Malaysia uh -huh. dan dia dapati memang uh, berkesan dalam untuk menangani masalah dengi, uh, demam denggilah uh -huh. uh, tapi yang lain-lain uh, kita tiada ada uh, kajian yang saintifik untuk untuk memberi sokongan kepada itulah uh -huh. uh. okey berbalik uh, semula kepada semburan kabus ataupun uh, fogging jika sebut denggi dia akan sebut Fogging. Benda tu orang kata apa, sinonim. Ya. Yeah. Jadi selepas... Uh, Tiga lebih sebenarnya daripada 30 tahun kita menggunakan kaedah uh, fogging untuk menyelesaikan uh, kes denggi. Dan uh, ingin saya kongsi di sini kaedah yang telah digunakan sejak kes uh, pertama. Denggi berdarah berlaku di uh, Georgetown, Pulau Pinang pada 1962 dan juga Kuala Lumpur pada tahun 1973. Jadi jika fogging <coughs> ataupun semburan kabus ini dianggap Uh, satu keadaan yang terbaik. Mengapa statistik demam dengki makin meningkat. Hmm. Okay, uh, sebenarnya uh, mungkin ada satu uh, sedikit salah paham ya mengenai hmm. fogging. Sebenarnya uh, untuk mengatasi masalah dengki ini uh, bukanlah fogging uh, yang paling utama. Hmm. Uh, sebenarnya yang paling utama adalah uh, menghapuskan tempat-tempat pembiakan edis. Uh, itu adalah satu Uh, ...perkara yang paling utama untuk meng, uh, memerangi edis ya. Uh -huh. uh, fogging ini hanyalah untuk membunuh uh, nyamuk dewasa pada masa itu sahaja. Okey, selagi ada tempat-tempat pembiakan -tempat edis, selagi itulah uh, nyamuk edis uh, akan uh, akan berada di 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 persekitaran dan uh -huh. akan menyebarkan uh, virus denggi. Mhm. Uh -huh. So dengan hanya membuat a uh, semburan kabus dia tidak akan menyelesaikan masalah denggi tetapi paling utama sekali adalah kita cari dan musnahkan tempat-tempat pembiakan hmm. itu adalah itu yang paling penting, penting. jadi a berbalik pada mesyuarat Isnin lalu eh hmm. telah ditetapkan tiada keperluan untuk mengisytiharkan darurat denggi sebaliknya melaksanakan pelan tindakan sepadu yang lebih komprehensif dengan mengenal pasti kawasan-kawasan hotspot adakah penanda aras untuk diisytiharkan darurat denggi ini <coughs> seperti mana uh, pada sidang akhbar pada mesyuarat tersebutlah uh, hmm. telah dinyatakan oleh timbalan perdana menteri uh, memang kita tidak mengisytiharkan darurat lah pada masa hmm. ini hmm. Uh, kerana pada masa sekarang uh, dia lebih tertumpu kepada di negeri Selangor dan juga hmm. wilayah persekutuan dan juga di Seremban itu adalah yang menyumbang paling tinggi dan pada masa inilah kita menyediakan Plan tindakan yang komprehensif kita sama-sama memobilisasikan mem semua pasukan-pasukan kawalan kita di seluruh negara kita tumpukan di daerah yang. Uh yang saya sebutkan tadi lah di Lembah Kelang dan juga di Seremban. so diharapkan dengan uh, pelan tindakan yang lebih komprehensif ini kita dapat menangani uh, denggi pada masa inilah. Uh -huh. Jadi bagaimana dengan keperluan uh, tambahan dari segi peralatan, ubat ubatan atau peralatan uh, tertentu untuk membantu operasi jabatan atau agensi dalam operasi pencegahan ini? Uh, ya kita telah pun uh, hasil daripada mesyuarat itu juga uh -huh. lah. Uh, kita telah pun mengenap pasti uh, segala segala keperluan sebab pada masa sekarang. Uh, keperluan kita adalah mencukupi untuk menangani masalah uh, denggi pada mm. biasa je lah. Uh, tapi pada masa sekarang ni dengan uh, kejadian kejadian kes yang begitu tinggi, mm -hmm. uh, kita punya keperluan uh, tidak tidak mencukupi. Jadi pada masa yang sama ni kita tetap pun kena pasti uh, dari segi sumber-sumber termasuklah peralatan, uh, sumber mm -hmm. tenaga manusia dan juga lain-lain uh, peralatan termasuk di hospital lah. Kita pun telah kena pasti dan kita akan uh, mengambil tindakan yang sewajarlah uh -huh. untuk mengatasi uh, apa yang kita uh, tidak ada. Okey Baiklah, uh, kita berhenti uh, rehat seketika uh, dan untuk kita mendengar reaksi PBT dari Selangor yang sempat kami rakamkan sebentar tadi bersama Pengarah Jabatan Perkhidmatan Bandar MBSA Dr. Roslan Fazil. Sebenarnya kan, kes-kes uh, yang ini dia balik kepada kebersihan. Alright. Jadi kita perlu menjaga kebersihan kawasan kita di mana tempat-tempat pembiakan -tempat yang mudah kita dapati di dalam rumah ataupun di luar rumah. Sebab nyamuk ni walaupun satu sudu kecil air yang bersih dia boleh membiak. Dalam pokok boleh, dalam pasu boleh, dekat tandas. Ya. Jadi masalah kita sekarang ni kita lihat Uh, di insya Allah technically banyak kes-kes yang hotspot ni di kalangan tempat-tempat institusi iaitu pajar-pajar lah, ha? pekerja-pekerja asing yang menyewa rumah-rumah sewa right? jadi kalau kita lihat daripada segi um, pembersihan compound pun ada masalah dengan sampah-sampah yang yang ni lah yang mana kita tak dapat hati macam saruful orang makan buang kalau ada air bertakung mudah sangat jadi uh, hotspot tu memanglah uh, kalau kita lihat di Syah Alam tu memang adalah uh, kawasan di, macam contoh untuk uh, minggu epidemiologi 28 uh, itu epidemiologi uh, 28 kita ada lebih kurang 17 hotspot di Syah Alam tapi kita memang kita merangkakan rancangan-rancangan untuk kita cuba apa menyampaikan maklumat kepada masyarakat untuk menjaga kebersihan lah. supaya kebersihan kawasan dan kita perlu kalau boleh paling-paling 10 minit seminggu saja. 10 minit seminggu untuk kita bersihkan kawasan rumah kita supaya menghapuskan tempat-tempat pembiakan yang menjadi potensi pembiakan nyamuk-nyamuk ini. Ha, ini Kalau ikut daripada segi kempen memang kita dah kempen macam-macam kempen bukan saja ke masyarakat sekolah-sekolah pun kita pergi kita pergi buat kawasan-kawasan perumahan kita buat kempen kita cuba nak bagi maklumat macam mana kita putaran nyamuk ni daripada jentik-jentik sampai lah jadi nyamuk dewasa mana-mana PPT pun kalau boleh bekerjasama jaga sampah, buang sampah di tempat yang dihaskan, letak dalam plastik, jangan buang sampah-sampah haram, semua tu. Jadi pokok-pokok ataupun kawasan-kawasan rumah kalau ada banyak pokok, tu lihat di mana tempat-tempat yang boleh bertakuk air. Sebab puncanya kalau ada air, adalah kita punya nyamuk tu. Ha, jadi kalau lain pada tu memang kita ikut daripada segi kita apa melawat ke kawasan-kawasan yang berpotensi dan kalau ada kes kes kita buat seperti yang uh, mengikut standard of procedure kita buat fogging kan? kita buat ULV apa semua. Tetapi jawapannya masih balik kepada kebersihan. Masyarakat kena pastikan kawasan tempat tinggal tu uh, bersih. Jadi kawasan-kawasan untuk pembersihan, sapuan, longkang, sampah memang uh, berdasarnya LGBT akan keluarkan apa nama kerja-kerja tender untuk syarikat-syarikat yang akan melaksanakan kerja-kerja ini dan akan dipantau oleh uh, apa nama officer-officer uh, daripada PBT eh? jadi kalau sekiranya kegagalan itu maka uh, tidak akan, akan dia lah uh, dia kes-kes yang kematian ini selalunya apabila seseorang itu kena demam dia pergi satu klinik ke satu klinik jadi kalau kita demam dan kita tahu kawasan itu memang ada kes tinggi, maka kita kena suspek dan cek darah sebenarnya. Jadi kita dapat mencegah kalau kita dapat tangkap awal penyakit itu. Namun hasil kajian mengenai vaksin denggi yang diperkenalkan 11 Julai lalu oleh syarikat farmasetika Perancis Sanofi menunjukkan keberkesanan hampir 90% dalam mencegah demam denggi berdarah. Pendedahan dibuat dalam jurnal perubatan terkemuka dalam set hasil terperinci fasa ketiga ujian klinikal yang dilakukan di lima buah negara Asia. Kajian menunjukkan lebih 2 per 3 angka global penyakit yang berpunca daripada nyamuk dicatat di rantau ini. Hujan klinikal dijalankan ke atas 10,275 kanak-kanak sehat Keumur antara 2 dan 14 tahun di Malaysia, Indonesia, Filipina, Thailand dan Vietnam. Kajian kemujaraban vaksin denggi ini adalah yang pertama dijalankan secara besar-besaran dan ia bertujuan untuk menganggarkan perlindungan yang dihasilkan oleh vaksin ini selepas suntikan terakhir daripada tiga suntikan setiap satu jaraknya enam bulan. Penemuan kajian menunjukkan vaksin ini menyediakan perlindungan sebanyak 80% daripada demam denggi berdarah selepas satu atau lebih suntikan dan perlindungan meningkat kepada 88.5% selepas suntikan ketiga. Vaksin uh, mampu mengurangkan kos kemasukan ke hospital dan penjagaan kesihatan dan juga boleh mengurangkan insiden denggi yang teruk sebanyak 2 Uh, pertiga dan abu juga boleh mengelakkan kematian dan menurut ahli uh, Virologi Malaysia yang juga perunding penyelidik impak tinggi Universiti Melayu UM Prof. Emeritus Datuk Dr. Lam Saikit keadaan itu dapat mengurangkan kos kemasukan ke hospital dan penjagaan kesihatan dan ini memandangkan vaksin boleh mengurangkan insiden demam yang terkena uh, insiden denggi yang teruk sebanyak 2 per 3 dana paling penting ia juga boleh mengelakkan kematian dan pun begitu implikasi ekonomi antara faktor yang dilihat memberi kesan kepada pengaplikasiannya. Dan ini bersamaan anggaran 3.72 dolar Amerika atau 11.85 ringgit perkapita dan kajian menggunakan sumber data berganda untuk menganggarkan kos akibat sakit ini di Malaysia oleh Pusat Perubatan Universiti Melaya bersama University Branches Brandeis Amerika Syarikat menunjukkan beban ekonomi denggi di negara ini ialah $102 juta dolar Amerika atau 325 juta ringgit setahun dan ini bersamaan anggaran 3.72 dolar Amerika atau 11.85 ringgit perkapita Sunafi prosedur bahagian vaksin Sunafi mendedahkan dalam satu kenyataan akhbar pada 11 Julai bahawa vaksin itu mengurangkan denggi sebanyak 56.5% dalam kumpulan yang diberi vaksin dan ini berbanding dengan kumpulan yang dikawal seperti yang dicatat sepanjang 25 hari kawalan aktif dilakukan. Data itu juga menunjukkan pelindungan lebih baik terhadap virus denggi jenis DN3 dan DN4 75% dan kurang terhadap DN1 50% dan kurang terhadap DN2 35%. Datuk Dr. Lam menyatakan peratus kemujaraban terhadap DN2 adalah rendah dan menambah analisis selanjutnya perlu dibuat. Menurutnya lagi penting untuk menunggu hasil ujian Amerika Latin yang melibatkan lebih 20,000 sukarelawan dan untuk melihat sama ada penemuan itu tepat. Ujian peringkat akhir kedua yang sedang dilaksanakan di Brazil, Colombia, Honduras, Mexico dan Puerto Rico ke atas 20,000 kanak-kanak berusia antara 9 dan 16 tahun dan hasil kajian akan diterbitkan sebelum akhir tahun ini. Menurut Datuk Dr Lam salah satu perkara yang ditimbulkan dalam dalam set adalah kemujaraban satu dos vaksin di sebalik tiga dos di kelima buah negara yang diuji dan ini mungkin boleh mengurangkan kos pelalian bagi vaksin yang mungkin tinggi harganya dan apa yang berlaku mungkin ada kaitan dengan hakikat sukarelawan mempunyai antibodi sedia ada akibat Uh, penedahan semula jadi kepada flat virus termasuk dengi penilaian selanjutnya perlu dibuat untuk melihat sama ada hasil penemuan ini adalah konsisten Bella, uh, saudara kita terus saja bersama uh, doktor mungkin ingin mengulas uh, sedikit apa yang dikatakan oleh pengarah Jabatan Perkhidmatan Bandar MBSA sebentar tadi. Adakah uh, cukup hanya dengan kempen dan uh, fogging ataupun punca sebenarnya adalah kawasan sekitar uh, longkang parit yang tidak bersih sedikit Komen pada doktor. Okey, yeah. uh, uh, kita memang uh, sentiasa bekerjasama mm -hmm. uh, dengan pihak berkuasa tempatan. Uh, malahan uh, kita ada kerjasama yang eratlah uh, dalam sama-sama uh, melaksanakan aktiviti kawalan ya. Mm -hmm. uh, memang betul lah, apa seperti apa, yang dinyatakan tadilah uh, masalah utama adalah soal kebersihan. Uh, malah kita tengok di kawasan-kawasan uh, Terutama di kawasan bandar Uh, masalah kebersihan tu masih lagi menjadi masalah utamalah. Ah uh -huh. uh, ada masalah dari segi pembuangan sampah dan juga penghutang sampah dan juga uh, kalau kita tengok di kawasan-kawasan perumahan yang terutama di kawasan perumahan kos rendah uh -huh. uh, masih terdapat ah uh, uh, attitude ataupun uh, perangai masyarakat yang suka membuang sampah merata-rata. Uh -huh. uh, jadi ini adalah uh, salah satu faktor yang menyumbang kepada Uh, masalah pembiakan uh, nyamuk edis dan juga merebaknya demam denggi di kawangan terutamanya di kawasan bandar. Lah. Di kawasan bandar, di kawasan manakah yang uh, paling uh, kata teruk menerima uh, kesan daripada edis ini? Sebab kalau dilihat sampah-sampah banyak, kalau dilihat antara kawasan perumahan dengan kawasan-kawasan yang mempunyai uh, restoran ataupun tempat, tempat makan, di kawasan tempat-tempat uh, makan ataupun restoran itu Uh, keadaannya agak kurang bersih berbanding dengan kawasan perumahan. Jadi mungkin itu menyebabkan uh, demam dengki ini uh, makin meningkat dari minggu ke minggu. Masalah utama adalah tempat-tempat uh, di mana boleh menakung air. Hmm. Uh, terutamanya di kawasan-kawasan perumahan uh, kawasan di mana, perumahan, mana eh. terdapat individu-individu uh, ataupun keluarga di situ yang suka menyimpan barang-barang ataupun barang-barang uh, lusuh ataupun barang-barang yang, yang terpakai mm -hmm. dia simpan di di persekitaran kediaman mereka dan mm -hmm. apabila hujan dia dapat menakut air dan disitulah menjadi tempat-tempat pembiakan -tempat sebab nyamuk Aedes ni hanya memerlukan satu minggu saja untuk membiak mm -hmm. daripada nyamuk dewasa dia bertelur dan menjadi nyamuk dewasa kemudian hanya satu minggu jadi kalau kita Uh, satu minggu tak ada memeriksa kawasan sekitar rumah kita memang dia boleh membiak dan jadi hmm. nyamuk dewasa dan dia boleh uh, merebakkan uh, demam denggilah. Hmm. Dan mungkin juga orang kata apa kita sebagai manusia mungkin terlepas pandang sebab kadang-kadang kalau rumah kita kat tepi kita tak tahu hujan tempia tiba ada di tepi-tepi di apa hmm. di hujung-hujung dinding tu mungkin ada mena menakung air dan mungkin kita sebagai uh, masyarakat ataupun penghuni rumah berkenaan tidak tidak orang kata apa betul-betul melihat kawasan kawasan mereka ni sama ada mempunyai takungan air ataupun ya. tidak jadi mungkin ada ông kata cara-cara yang boleh mengelakkan daripada perkara itu berlaku mungkin ubah je jentik dan sebagainya err uh, itulah seperti mana yang dinyatakan tadi juga kita hanya Uh, sarankan supaya setiap individu atau keluarga uh -huh. uh, luangkan hanya 10 minit seminggu. Uh -huh. uh, cari dan musnahkan tempat-tempat pembiakan di sekitar per, uh, kediaman masing-masinglah. Uh -huh. So, kalau kita dapat membuat pemeriksaan di sekeliling rumah ataupun semua bahagian yang berada di kawasan rumah termasuk juga di dalam rumah ke mana-mana ada tempat pembiakan uh, tempat yang menakung air kita uh -huh. musnahkan. Okey, uh -huh. kalau ada takungan-takungan uh, air yang kekal yang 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 banyaklah. Uh, kita boleh uh, menggunakan uh, obat pembunuh jentik-jentik mm -hmm. uh, ataupun uh, yang itu boleh didapatkan, didapati di mana-mana di pasaraya kira -kira. lah kita boleh malah uh, di mana-mana uh, klinik kesihatan ataupun pejabat kesihatan, kita bekalkan secara percuma mana-mana mereka yang memerlukannya. Okay, jadi sebelum kita bersama doktor tadi, ya kita ada melihat mengenai vaksin denggi dan juga sedikit maklumat mengenai kaedah GMO bagi mengurangkan pembiakan. Jadi bagi pakar seperti doktor, adakah vaksin ini benar-benar berkesan dan dengan angka kematian yang agak membimbangkan adalah kita di Malaysia memang sudah sampai masanya untuk menggunakan vaksin ini. Uh, ya sebenarnya kita memang uh, tertunggu-tunggulah untuk uh, kelahiran uh, vaksin ya, sebab mm -hmm. kita memang uh, untuk memerangi denggi ini kita dah tak ada cara lain mm -hmm. selain daripada uh, semburan uh, fogging ya mm -hmm. dan juga ya, dan yang paling utama kita nak semua masyarakat untuk menghapuskan uh, cari dan ke tempat pembiakan. So kita ada senjata yang baru ni dan kita harap kita memang menanti-nantikanlah kehadiran vaksin. Mm. Walaupun seperti yang dinyatakan tadi lah ada beberapa syarikat farmaseutikal yang sedang membuat kajian mengenai mm. denggi nilah. Mm. Dan buat masa sekarang ini... seperti yang dinyatakan ada satu syarikat sanati, Sanofi Pasteur telah pun menghasilkan ya telah membuat penilaian pada peringkat yang yang akhir. Mm. So walaupun pun masih lagi Uh, menunggu keputusan yang lebih lebih uh, menyeluruh lah. mm. uh, Dan kita harapkan kalau dapat uh, vaksin dihasilkan dan kita harap kita dapat memerangi denggi dengan lebih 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 mudah dan mm -hmm. lebih berkesan. Okey. Uh, selain daripada kuota per uh, traditional tradisional dan juga semburan ataupun fogging itu sendiri, ada Uh, di pasaran sekarang diperkenalkan orang kata ah uh, gelang pencegahan dan uh, sebagainya katanya kalau kalau pakai gelang tu boleh jauhi daripada uh, nyamuk dan mengelak, boleh mengelakkan kita dari dikenakan jangkitan denggi adakah gelang ataupun peralatan itu memang memberi kesan ataupun orang kata ada setengah pihak cuba mengambil kesempatan uh, <coughs> di, uh, sebenarnya dia kesatu ada uh -huh. tapi uh, berkesan atau tidak untuk menghalang daripada menyambut itu, itu satu persoalan lah mm -hmm. uh, kecuali lah kalaulah uh, peralatan itu telah pun dibuat uh, kajian oleh uh, badan yang kita uh, perakui lah mm -hmm. uh, walaupun bagaimanapun uh, kita memang sarankan uh, penggunaan repellent. Mm -hmm. uh, repellent uh, yang ini ada dijual oleh uh, oleh Mpa syarikat kesal di mana yang itu memang terbukti boleh menghalau nyamuk dan juga mengelak daripada gigi kita nyamuk lah. Uh -huh. So penggunaan repellent memang kita galakkan untuk semualah kalau terutamanya mereka yang berada di kawasan wabak denggi. Uh -huh. Jadi uh, tadi doktor menyebut pasal uh, repellent, eh? ya repellent. Okay, repellent ada di pasaran. Selia ada dua jenis. Satu yang semburan ataupun uh, satu lagi yang jenis pelekat yang di diletak di pakaian ataupun sebagainya. Hmm. Jadi untuk kanak-kanak yang mempunyai kulit yang sensitif. Jadi yang mana satu yang sesuai sebab saya saya difahamkan ada juga yang uh, penuntut di luar sana mengalami uh, kulit yang sensitif tapi dia macam dia nak pakai tapi dia takut kalau semburan tu terkena di kulit dan akan menimbulkan uh, penyakit yang hmm. lain. Kalau ya, uh, kalau ada masalah macam tu mungkin hmm. Perlu mengelaklah daripada penggunaan repellent. Hmm. Tapi walaupun pun kalau kita tidak mem, tidak dapat menggunakan repellent... dari segi hmm. bahan kimia, ya, selain daripada itu kita juga boleh uh, mengelakkan daripada gigitan nyamuk dengan hmm. uh, memakai pakaian yang lebih menutup uh, anggota badan lah. Hmm. Maksud uh, memakai baju lengan panjang dan juga uh, yang lebih menutup anggota badan dan mm -hmm. cuba elakkan berada di kawasan uh, nyamuk edis yang tinggi terutamanya di kawasan uh, pada waktu pagi dan juga lewat petang iaitu mm -hmm. waktu uh, nyamuk Itu edis gigit uh, mm -hmm. aktif menggigit. Jadi mm -hmm. nah, so kalau kita dapati ada nyamuk nyamuk edis menggigit kita kita cuba lari dari kawasan tersebutlah mm -hmm. ataupun memakai pakaian yang boleh mengelak daripada Uh, gigitan nyamuk tersebut. Uh -huh. Sebab saya difahamkan ada juga yang yang apa kanak-kanak yang berusia antara 15 uh -huh. uh, contohnya. Anaknya menghadapi uh, penyakit uh, demam-demam denggi dan alhamdulillah dah keluar daripada hospital. Cuma uh -huh. dia tertanya-tanya, dia tak tahu macam mana anak dia boleh terkena denggi sebab dia kata kawasan perumahan dia bersih. Uh -huh. Jadi dia macam dia heranlah kenapa penyakit tu boleh kena dekat anak dia sedangkan orang kata dia telah menjaga menjaga kebersihan dan sebagainya di kawasan rumah. Jadi apakah yang menyebabkan selain pada takungan air di rumah itu sendiri? Itulah sebab tu yang dinyatakan tadi, peranan untuk membersihkan tempat persekitaran rumah tu mm -hmm. bukan terletak kepada sesetengah individu ya, mm -hmm. eh. tetapi kepada semua. Contohnya kalau rumah saya bersih, kalau rumah jiran jiran, jiran tak bersih Uh, nyamuk Aedes itu still boleh membiak dan juga dia boleh terbang malah uh, nyamuk ini dia boleh terbang sehingga dalam 200 meter mm -hmm. dan dia boleh uh, merebak uh, virus Denggi ini ke mana saja malahan kalau terutamanya uh, golongan yang aktif eh, yang kita sentiasa berada di mana-mana kalau kalau terutama yang berumur dalam 15 tahun uh -huh. yang aktif bersukan. Kalau dia berada di padang bola, terutama waktu petang, uh -huh. kalau di persekitaran padang bola itu uh -huh. mempunyai pembiakan nilis dan dia mungkin ter juga boleh juga, dapat ya? jangkitan. Okey. Bagaimana pula dengan penguatkuasaan undang-undang sedia ada, adakah perlu uh, di, dikenakan hukuman yang lebih berat hmm. uh, buat masa sekarang? Uh, memang kita ada undang-undang, peruntukan undang-undang untuk mana-mana hmm. uh, Uh, individu yang didapati mempunyai uh, pembiakan edis di kawasan rumah uh, di kawasan rumah mereka uh, kita akan kenakan uh, buat masa sekarang ni kita akan kenakan compound maksima RM500. Mhm. Mm uh, dan kalau uh, kita dapati individu itu melakukan kesalahan yang berulang kita boleh terus mengambil tindakan mahkamah. Dan di tindakan mahkamah ini boleh didenda sehingga RM10,000. Ataupun hmm. dipenjarakan. Hmm. Jadi ataupun kedua-duanya sekarang. Ya, ya, ataupun kedua-duanya sekarang. Okay. Jadi... Um... Dengki ini kita lihat uh, berterusan. Adakah di ada ada juga uh, di luar sana yang menyatakan bahawa cuaca yang panas ini juga menyumbang kepada pembiakan uh, nyamuk Aedes ni dengan uh, cepat. Um, ya, yeah, uh, uh, pada musim dia ada pada perubahan daripada musim hujan kepada mm -hmm. musim panas uh, di mana hujan sekali-sekala uh, yang itu kita amat risau kerana uh, sekiranya ada tempat-tempat yang boleh menakung air pada masa itulah nyamuk lebih mudah membiak dan mm -hmm. pada masa yang sama juga pada masa kemarau uh, tabiat nyamuk dia, dia akan berubah di mana uh, dia punya uh, kitaran hidup dia lebih singkat dan juga Uh, dia lebih uh, cenderung uh -huh. untuk berada di dalam rumah untuk mencari makanan uh -huh. untuk pembiakan yang lebih cepat jadi uh, orang ramai lebih mudah mendapat gigitan nyamuk pada waktu kemarau dia lebih aktif untuk mendapatkan makanan lah, untuk uh -huh. untuk meneruskan dia punya uh, dia punya kitaran hidup jadi dia pada masa kemarau ni dia lebih cep, dia lebih aktif uh -huh. dan juga dia punya kitaran hidup tu lebih pendek. Jadi uh -huh. dia lebih mudah untuk untuk menyebabkan demam uh, dingin. Okey, jadi peranan projek komunikasi untuk tingkah laku ataupun combe yang diwujudkan Kementerian Kesihatan, mungkin doktor boleh jelaskan dengan lebih uh, lanjut peranan projek itu. Uh, itu adalah COMBI, COMBI uh -huh. adalah uh, kita telah pun laksanakan program ini sejak tahun 2000 lagi mm -hmm. di mana kita uh, sarankan supaya komuniti untuk menubuhkan suatu pasukan mm -hmm. ...itu pasukan kombi bagi membantu uh, melaksanakan aktiviti-aktiviti kawalan dan juga pencegahan denggi di kawasan mereka mm -hmm. uh, ini adalah sukarelawan di mana kita akan latih uh, sukarelawan ini bagi membantu kita dalam melaksanakan aktiviti kawalan dan pencegahan dan kita sarankan di mana kawasan-kawasan uh, perumahan mm -hmm. yang yang telah diisytiharkan sebagai kawasan wabak denggi mm -hmm. so jawatan kuasa penduduk kampung tersebut kita sarankan supaya melaksanakan program kombi di mana kita akan latih sukarelawan bagi membantu dan men uh, membantu melaksanakan aktiviti kawalan denggi dan uh, daripada setengah-setengah uh, pas pasukan kombi yang aktif kita dapati dia dapat menurunkan kes uh, daripada kawasan wabak tu dapat Uh, apa dapat memastikan kawasan dia uh, tidak menjadi wabak uh -huh. pada masa-masa akan datang okey jadi mungkin uh, sebagai penutup bicara kita ada sedikit nasihat uh, doktor sekali yeah. kepada penonton di luar sana untuk uh, mengawal wabak denggi ini... dari terus merebak dan mengakibatkan ramai lagi uh, kematian ya yeah, um, <coughs> seperti yang saya nyatakan tadi lah untuk memerangi denggi ini bukan terletak kepada uh, pihak kerajaan semata-mata. Ya. Mm -hmm. uh, kalau boleh kita nak semua individu dan juga tak kira lah uh, uh, petubuhan uh, pihak swasta sama-sama menggandeng bahu uh, untuk memerangi uh, wabak denggi yang melanda di negara kita. Uh, sebagai individu uh, yang paling penting sekali seperti yang dinyatakan tadi lah uh, kita nak semua orang dapat memastikan kediaman mereka bersih uh -huh. bebas dari tempat perbiakan. iaitu cuma luangkan hanya 10 minit seminggu cari dan musnahkan kalau semua orang dapat melaksanakan perkara ini so insyaallah kita akan dapat uh, membantu kerajaan dalam uh -huh. membas uh, wabak denggi okey baiklah terima kasih doktor iaitu itu dia tadi Dr. Muhammad Zaki Abdul Hamid iaitu selaku pakar perubatan kesihatan awam yang juga ketua penolong pengarahkanan bahagian kawalan penyakit kesihatan kementerian kesihatan. Terima kasih Doktor. Terima ya. ya, kasih. Sudi meluangkan masa 40 minit untuk memberi uh, lebih penerangan kepada penonton di luar sana mengenai keadaan semasa wabak negara ini. Baiklah. saudara sekian uh, perbincangan kita dalam platform edisi 16 Julai hari ini sekadar memetik kata-kata seorang pakar penyakit berjangkit berhenti salahkan nyamuk kerana yang menyebarkan virus denggi itu sebenarnya adalah kita manusia mendalam ya maksudnya namun marilah kita sama-sama menghayati maksudnya dengan itu assalamualaikum dan salam satu malaysia